Jadi tuan-tuan, kadang-kadang mungkin ada rakan-rakan kita, mungkin tuan-tuan sendiri yang berfikir, ada 1001 bisnes di luar sana. Ada macam-macam bisnes di luar sana. Kenapa saya kena buat Tuan Wow? Kenapa saya tidak buat bisnes yang lain? Tuan-tuan, SIM card Tuan Wow ini, dia bagi tahu anda pendapatan pasif. Passive income, tuan-tuan. Memang ada banyak bisnes di luar sana. Memang ada banyak side income di luar sana. Memang ada banyak pekerjaan di luar sana boleh beri kita income. Tapi siapa yang boleh bagi kita passive income, pendapatan pasif, tuan-tuan? Kenapa kita kena rebut pendapatan pasif? Yang pertama, tuan-tuan, tidak ada jaminan besok anda tidak dibuang kerja. Tidak ada jaminan bulan depan anda tidak dibuang kerja. Tidak ada jaminan tahun depan anda tidak dibuang kerja. COVID telah membuktikan, tuan-tuan, berapa ramai orang yang dibuang kerja. Sangat ramai, tuan-tuan. Berapa ramai orang yang bunuh diri pada zaman COVID. Sangat ramai, tuan-tuan. Ini membuktikan banyak income yang tidak pasif, tuan-tuan. Masih lagi bersifat aktif. Poin yang kedua, tuan-tuan, kenapa kita kena rebut pendapatan pasif? Tidak ada jaminan kita akan happy bekerja pada bulan hadapan, pada tahun hadapan. Mungkin penyelia kita akan bertukar. Mungkin penyelia kita tidak suka kita. Memanglah kita dapat gaji, tapi adakah kita happy, tuan-tuan? Mungkin hari ini kita masuk kerja, kita happy. Bagaimana tahun hadapan? Bagaimana 5 tahun akan datang? Sekurang-kurangnya, bisnes Tuan Wow boleh menjadi plan B kepada anda. Bila anda tidak suka, jangan paksa diri. Kita boleh berhenti kerja. Contoh. Poin yang ketiga, tuan-tuan. Hari ini kita bekerja. 5 tahun ke depan kita masih bekerja. Kita kuat bekerja. 10 tahun akan datang. 20 tahun akan datang. Adakah kita masih kuat bekerja, tuan-tuan? Hari ini mungkin kita kuat bekerja. Tapi selepas hari ini, tuan-tuan, itu kita kena fikirkan, tuan-tuan. Sekiranya kita tidak ada plan B, kita terpaksa bekerja. Sekiranya tidak ada plan B, kita akan terpaksa bekerja. Sampai bila, tuan-tuan? Sampai kita pensiun, tuan-tuan. Kenapa kita mau paksa kalau kita tidak suka, tuan-tuan? Poin yang keempat, tuan-tuan. Tidak ada jaminan tahun hadapan kita masih sihat, tuan-tuan. Tahun ini kita masih sihat. Bagaimana tahun hadapan? Bagaimana 2 tahun akan datang? Mungkin kita akan diserang penyakit, tuan-tuan. Mungkin penyakit itu akan menyebabkan kita lumpuh. Kalau kita lumpuh, adakah syarikat masih mahukan kita, tuan-tuan? Wah, tu. Poin yang kelima, tuan-tuan. Poin yang kelima, tuan-tuan. Tidak ada jaminan minggu depan kita masih hidup. Tidak ada jaminan tahun hadapan kita masih hidup, tuan-tuan. Kita kena fikir jauh ke hadapan. Barulah kita nampak kehebatan passive income. Barulah kita nampak kepentingan passive income, tuan-tuan. Memanglah sekarang kita masih hidup, kita dapat income, kita masih boleh bekerja, kita boleh menyara keluarga. Bagaimana kalau kita tidak ada? Bagaimana dengan isteri kita? Bagaimana dengan anak-anak kita, tuan-tuan? Poin yang terakhir, tuan-tuan. Poin yang keenam, tuan-tuan. Supaya bila satu hari nanti, bila kita dijemput oleh Tuhan, kita dijemput awal, kita punya anak-anak, kita punya tanggungjawab, kita punya orang tua, masih mendapat apa yang kita perjuangkan dalam Tuan Wow. Berapa income passive kita, mereka masih dapat, tuan-tuan. Bayangkan kalaulah pendapatan kita tidak berbentuk pasif, tuan-tuan. Bila kita mati, income putus, tuan-tuan. Bayangkan, ibu kita yang sudah tua, yang sudah lama berehat, terpaksa kembali bekerja. Ayah kita yang sudah lama berehat, tapi bila kita tidak ada, dia terpaksa kembali bekerja. Isteri kita yang selama ini suri rumah, terpaksa cari kerja, tuan-tuan. Sebab itu penting passive income, tuan-tuan. Jadi adakah passive income ni memberi kesan kepada saya, tuan-tuan? Saya akan ceritakan, tuan-tuan. Saya akan ceritakan bagaimana passive income memberi kesan kepada saya, tuan-tuan. Ketika tahun pertama, tuan-tuan, saya terjebak dalam bisnes jual SIM card, tuan-tuan. Tahun pertama, saya masih bekerja sebagai pegawai custom. Isnin hingga Jumaat, saya buat pada waktu malam, tuan-tuan. Sabtu Ahad, kawan-kawan yang lain enjoy, pergi ke Sempurna, tengok wayang, saya pergi jual SIM card, tuan-tuan. Tahun pertama saya jual SIM card, tuan-tuan. Tahun kedua, saya sudah layak dibawa ke percutian percuma ke Beijing, China, tuan-tuan.
6 tahun saya kerja sebagai pegawai kastam, sebagai penjawat awam tuan-tuan. 3 kali saya bawa Sabah. Saya ketua pasukan KIK Sabah. Pergi ke Penang, pergi ke Melaka, pergi ke Penang tuan-tuan. Tidak ada kenaikan gaji. Tidak ada dibawa melancong tuan-tuan. Hanya dibelanja sarapan tuan-tuan. Tapi 1 tahun tuan-tuan saya dalam bisnes SIM card ini tuan-tuan. 1 tahun tuan-tuan. Tahun depan tu, tahun kedua, saya dibawa bercuti tuan-tuan ke Beijing, China tuan-tuan. Hotel percuma tuan-tuan. Tiket KL Guangzhou, Guangzhou KL percuma tuan-tuan. Makan, minum, bas, duit poket RM2,000 tuan-tuan. Rasa nak menangis tuan-tuan. Rasa nak menangis, tapi tak menangis. Kali pertama buat pasport tuan-tuan. Kali pertama. Balik daripada Beijing, China tuan-tuan. Semangat saya berkobar-kobar. Tidak pernah tuan-tuan saya dibawa ke luar negara. Balik daripada Beijing, masih lagi bekerja sebagai pegugas HAM. Saya buat lagi SIM card ni tuan-tuan. Jual lagi tuan-tuan. Pada tahun kedua. Masuk tahun ketiga tuan-tuan. Jangan kacau. Masuk tahun ketiga tuan-tuan. Si dia bawa lagi melancong tuan-tuan. Ke mana tuan-tuan? Ke Ho Chi Minh City tuan-tuan. Ho Chi Minh City, Vietnam. Kena sponsor lagi tuan-tuan. Dia bagi duit poket lagi tuan-tuan. Habis beberapa bulan tuan-tuan. Dubai lagi tuan-tuan. Gembira tuan-tuan. Tidak pernah rasa dihargai sedemikian rupa. Seterusnya tuan-tuan dibawa ke Paris dan Amsterdam, Istanbul, hinggalah yang terakhir pada tahun 2020, Guangzhou, China tuan-tuan. Nasib baik kami balik ke Malaysia. Kalau tidak jadi zombie di sana tuan-tuan. Akhirnya tuan-tuan pada tahun 2017 tuan-tuan, saya hantar notis 30 hari. Saya telah buat keputusan untuk berhenti kerja daripada Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Saya telah yakin tuan-tuan. Saya telah yakin, keyakinan telah masuk ke dalam diri ini. Saya tidak mau kerja Isnin hingga Jumaat 8 hingga 5 sampai saya umur 60 tahun. Saya tak nak. Akhirnya saya telah berhenti kerja pada Hari Raya tahun 2017 tuan-tuan. Setelah saya berhenti kerja tuan-tuan, 2017, hujung tahun tuan-tuan, saya telah ikut jemaah tabligh keluar 4 bulan tuan-tuan. 4 bulan saya tinggalkan Malaysia tuan-tuan. Tapi passive income tetap masuk pada masa itu 30,000 plus tuan-tuan. 30,000, 30,000, 30,000, 30,000 tuan-tuan. Inilah kehebatan passive income tuan-tuan. Saya tak peduli. Saya tinggalkan SIM card, saya tinggalkan tim, saya lupakan Tuan Wow. Saya berada di luar negara tuan-tuan. Tapi 4 bulan tuan-tuan tetap masuk 30,000 plus, 30,000 plus, 30,000 plus, 30,000 plus. Inilah kehebatan passive income tuan-tuan. Balik ke Malaysia, saya rehat dulu sebentar. 2019 tuan-tuan. Saya bawa ayah saya naik haji tuan-tuan. Saya sekarang tuan-tuan alhamdulillah sudah berjaya miliki 3 biji rumah. Dia ada penuh dulu tengok. Okey, 3 biji rumah. Saya reward diri saya dengan kereta Mustang, dengan motor Harley. Duit passive income tetap masuk tuan-tuan, tetap masuk. Saya tidak tahu membuat apa tuan-tuan. Akhirnya saya beli kucing tuan-tuan, beli kucing import. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan sudah lama buat atau tuan-tuan rasa tidak yakin, saya tidak tahu mau cakap apa tuan-tuan. Ini adalah satu peluang yang tuan-tuan kena rebut. Tuan-tuan kena sebarkan. Kerana dia memberi manfaat kepada semua orang yang memiliki handphone tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, mungkin ada orang akan kata, memanglah dia kerja government, senang dia jual SIM card, kan, hua-hua apa semua. Jadi pada malam ini tuan-tuan, saya akan jemput satu orang kawan saya tuan-tuan. Berasal daripada Pekan Ranau. Pekan tuan-tuan, bukan bandar. Okey? Dia akan ceritakan bagaimana dia bermula, macam mana dia jual SIM card. Di rumahnya pun tidak ada line Digi tuan-tuan. Tidak ada. Tapi dengan kepercayaan, dengan semangat, akhirnya hari ini dia dapat income yang di luar jangkauannya tuan-tuan. Saya persilakan branch Alex jemput masuk.
Mana branch Alex? Nampaknya ada masalah teknikal. Branch Alex tidak dapat hadir. Jadi kita pergi ke sesi soal jawab. Sekiranya soalan, boleh tanya soalan. Sila angkat tangan. Hadir. Hadir. Okey, branch Alex. Mana tidak nampak videonya? Mana mukanya Alex? Nampak sudah? Hello, dengar? Okey, branch Alex. Boleh ceritakan macam mana ni keadaan di Ranau ni? Macam mana Ranau ni tertinggal dengan Kota Kinabalu daripada segi pembangunan? Cuba cerita sikit untuk motivate kepada rakan-rakan kita yang tidak tinggal di bandar, yang tinggal di kampung, tinggal di bagian. Silakan branch Alex. Oke, selamat malam, selamat sejahtera kepada kawan-kawan yang hadir pada malam ini. Terima kasih kepada pihak Hexio kerana panggil untuk sesi interview malam ini. Oke, untuk pengetahuan, ini di Ranau ini sangat-sangat terhad. Hello, dengarkah? Hello, dengar, teruskan. Dengar juga kan? Oke, untuk pengetahuan Ranau nih, keadaan Ranau nih, line DG amat terhad. Yang mana di area-area Pekan yang ada line. Kalau luar daripada Pekan, kita tidak akan ada service line sudah. Banyak tempat yang tidak line. Tapi itu bukan alasan. Bukan alasan untuk kita buat. Pasal apa? Di Tonwau nih. Hello? Hello, dengar, teruskan. Line clear, teruskan. Dengar Alex, teruskan. Oke, di Ranau nih, biarpun tidak line, tapi untuk jana pendapatan itu tidak masalah. Tidak masalah untuk kami di sinilah. Hello? Hello, ya, branch Alex, saya di sini. Putus. Ya. Jadi next. Hello, branch Alex. Anda masih di situ? Masih di sini. Branch Alex, saya ada soalan branch Alex. Oke. Sebelum branch Alex jumpa bisnis singkat ini, apa yang Tuan Alex buat sebenarnya? Berniaga atau bekerja, boleh ceritakan? Oke, sebelum saya buat dalam bisnis Tonwau ini, sebenarnya saya sudah ada kerja lain. Tapi kerja itu lebih kepada active income lah. Lebih kepada active income. Yang mana kita ada, contohnya, siapa ada buat bisnis untuk jual barang, buat project, ambil project ni, siapkan project tu, ambil barang ni, kita jual barang benda ni. Tapi terasa macam penat untuk terus berjual begitu. Sebab kadang-kadang kalau contohnya lah dalam project lah, kalau projectnya kecil-kecilan kan, tidak semestinya kita selalu dapat. Memanglah kita akan dapat keuntungan itu memang besar, terus besar sekaligus. Tapi untuk dapatkan continue secara berterusan amat susah untuk kita dapat. Jadi jaminan untuk kita punya pendapatan selepas itu sangat-sangat susah. Jadi saya terfikir benda Tonwau. Sebab daftar tahun 2016, saya sudah 2016 sudah daftar, tapi masa itu memang tidak struggle lah bikin. Sebab masih dapat kerja yang masih dapat income aktif yang sekali kerja dapat begitu. Tapi mula terfikir, nampak kan saya punya leader masa itu dia punya income dalam ratus-ratus lah. Saya nampak dia punya income setiap bulan ada kenaikan. Tengok dia buat, bukan juga terlalu banyak dia buat sale. Bukan banyak buat sale, sikit saja. Tapi bila mana sudah nampak begitu lama kan naik dia punya income kan, macam rasa macam ingin tahu macam mana benda ni boleh buat duit. Jadi dari sana start saya buat. Dari sana buat sudahlah sampai sekarang. Okey, branch Alex, bolehkah kita katakan Pekan Ranau ni ala-ala kampung? Bolehkah kita cakap begitu? Boleh. Jadi pasal macam apa? mana? Pasal apa? Ranau ni coverage DG itu macam yang tadi saya cakapkan. Memang dia punya terhad, sangat-sangat terhad. Jadi golongan yang berada di area-area Pekan tu
Cuma itu sih yang boleh dapat coverage. Kalau luar daripada pekan, memang orang bilang kalau kita suruh dia pakai, dia boleh hampas, boleh patah-patahkan SIM tuh. Sangat-sangat rugi. Tapi oleh karena ada kemahuan, ada impian besar mau buat, jadi tidak terhad lah di ranau saja. Begitu. Okey. Boleh kalau Tuan Alex tidak keberatan, boleh kongsikan berapa income terkini? Income terkini dalam 5 angka. 5 angka dalam 10.000 lebih. Wow. Dalam bulan-bulan ini, sekali dengan bonus, boleh cecah dengan 15K. Untuk bulan inilah, bulan 10 nih. Jadi apa yang Tuan Alex telah hadiahkan kepada diri Tuan Alex? Ada something kah yang Tuan Alex belikan atau ada perubahan kah asbab daripada bisnis SIM card ini? Oke, terus terang saya katakan macam tadi lah, saya dulu sebelum ini saya buat bisnis sendiri, ambil barang sesuatu kita jual balikan, ambil untung secara begitulah untuk runcit. Dan kalau ambil kerja, kita ambil sub kerja, buat kerja, dapat siap kerja, kita dapat klaim project. Tapi selepas buat Tonwow, selepas saya naik branch bulan 9 2019, saya ikhtiar, saya nekat berhenti buat semua benda tuh, fokus buat Tonwow, dan sekarang nih sepanjang kehidupan langsung bergantung dengan Tonwow saja. Rumah, kereta, anak bini, ke family, semua sepenuhnya buat Tonwow saja. Okey, mantap. Kita ada soalan daripada Haji Bang Razli. Apa tips daripada Tuan Alex terutamanya untuk kawan-kawan kita yang berada di kampung? Bagaimana kita mau jumpa orang-orang kampung? Adakah mindset mereka berbeza? Yalah, kita mau ajak mereka untuk ubah kehidupan dengan jual SIM card. Ada tips kah? Atau ada strategi? Mungkin ada cara pendekatan yang berbeza. Silakan. Oke, untuk orang kampung ni sebenarnya untuk kita bukan minda, bukan senang. Bukan senang. Sebab kalau kita bercerita dengan orang kampung ni sangat berbeza. Bila kita buka cerita, mesti dia melekat dalam fikiran dia, ini MLM. Ini MLM. Dia mesti dia ingat, kalau saya daftar kau kaya. Kalau saya daftar ni kau kaya. Jadi, biasanya saya akan selalunya, kalau saya jumpa orang kampung, jarang saya cerita dia pasal plan marketing. Plan marketing tu hal kedua. Tapi saya akan tanya dia coverage DG dulu. Kalau coverage DG dia okey, kita daftar dia sebagai pengguna dahulu. Kalau dia okey, dia mau cuba. Selepas dia cuba tu, baru kita boleh cari plan marketing. Kita bagi tahu SIM card ni boleh buat duit. Boleh buat duit. Tapi biasanya jawapan yang saya akan dapat, tapi kampung saya tidak lain. Kampung saya tidak lain. Jadi saya akan buka minda dia. Kita akan bagi tahu dia, sekarang ni nombor TWP hanya baru belum capai 700,000. Jadi market kita seluruh Malaysia. Dan kita punya keluarga bukan terletak pada dengan di area kampung ataupun daerah yang sama. Jadi kita punya market boleh tembus kepada kita punya sepupu di macam di Semenanjung, di Sarawak, di KK. Jadi kita jual pada diorang, bukan jual pada orang kampung yang tidak lain. Begitu kita buka pikiran orang. Tapi untuk buat bisnes itu sangat-sangat bukan senang lah untuk buka minda orang untuk buat bisnes lah. Terbaik, okey, terbaik Tuan Alex. Okey, kita ada soalan lagi Tuan Alex, boleh ya? Boleh. Okey, Tuan Alex, ada yang bertanya, ialah dalam bisnes Tonwow ni ramai yang telah buat kan, tapi mereka rasa sangat susah untuk naik ranking, terutamanya untuk naik ranking ke branch. Jadi mungkin Tuan Alex ada tips atau strategi macam mana untuk naik ranking ke branch dengan cara yang pantas. Silakan Tuan Alex. Okey, kalau saya sekarang ni saya tengah guide beberapa saya punya ahli dalam tim untuk naik branch. Tapi kebanyakan yang saya tengah guide untuk naik ke branch ni, diorang bekerja. Ada yang bekerja sendiri, ada yang bekerja makan gaji. Tapi saya akan suruh, biasanya saya akan bandingkan. Coba kamu bandingkan, kamu bekerja sekarang angkat barang, contohlah. Angkat barang ataupun dia kerja sebagai kontrak, pegang cangkul, pegang parang, pegang semen. Bandingkan jual SIM card dengan angkat semen, mana yang lagi parah. Lepas itu kelebihan. Bila kau sudah jadi branch dan bila kau stay masih pegang cangkul. Kau pegang cangkul, kau bila masa akan dibuang kerja.
Bila-bila masa bos kau tidak kerja. So, bila dia tidak kerja, kau tidak income. Jadi, kau kena push diri supaya buat pilihan. Selamanya kau pegang cangkul ataupun next branch. Next branch cuma susah dalam 3-4 bulan. 3-4 bulan tuh kita kena fokus buat sale. Buat sale get team. Buat sale ajar kita punya tim. Biasanya cuma itu saya akan tekan kepada saya punya tim. Terima kasih Tuan buat Alex. perbandingan. Mantap Tuan Alex. Okey, kita ada soalan daripada Branch Inchki ya. Dia tanya Sifo Alex, apa tips dapat konsisten buat Tuan Wow sampai hari ini? Seperti Tuan Alex tahu, ramai kawan-kawan kita yang buat Tuan Wow tapi berhenti separuh jalan ya. Buat beberapa bulan berhenti. Buat beberapa tahun berhenti. Apa tips daripada Tuan Alex untuk kita konsisten, untuk kita terus percaya, untuk kita terus buat? Apa dia? Kalau Branch Inki yang bertanya satu jawaban yang tepat saja. Kau mau balik kerja tempat lama atau tidak saja? Mau balik tempat kerja lama atau tidak? Kalau rasa-rasanya ingin balik ke tempat kerja yang lama, kena tiau bodoh, gila, lambat datang, berhenti kau dari kerja, oke, boleh stop. Tapi kalau tidak mau, tidak ingin, kena tiau, kena marah, kena maki, paskan hari-hari, paskan jam 8, balik jam 5, pikir, buat perbandingan, selalu buat perbandingan. Jadi, bila rasa down, kita buat perbandingan. Mau lagi ke saya, pegang cangkul. Mau lagi ke saya, kena marah. Mau lagi ke saya, untuk kena paskan. Jadi, rasa-rasanya, kalau sudah buat perbandingan di sana, kita nampak mana satu pilihan kita. Kalau saya stay fokus buat Tuan Wow, benda yang lama tuh akan saya lupakan. Benda yang lama tuh saya tidak akan kembali lagi. Jadi di sana sebagai pendorong diri sendiri. Betul-betul. Macam saya pun dulu Tuan Alex, waktu saya bekerja sebagai pegawai custom, saya ada dua pilihan. Saya boleh terus bekerja sambil saya jual SIM card atau saya boleh berhenti kerja. Tapi ada apa yang membuatkan saya mesti berhenti kerja, sebab saya tidak mahu lagi bangun pagi jam 8, balik pukul 5, kan, disuruh-suruh lagi oleh bos. Jadi Tuan Wow ni dia menyediakan satu peluang untuk kita berhenti, untuk kita bebas daripada semua itu Tuan. So saya tidak terikat lagi. Kini setiap hari adalah hari Minggu. Saya bebas untuk melakukan apa sahaja Tuan. Jadi kepada rakan-rakan yang masih berada bersama kami, sekiranya ada soalan boleh tinggalkan di ruangan chat, klik di skrin anda, klik more, klik chat. Sila tinggalkan soalan anda di situ. Kita bersama Tuan Alex daripada Kampung Ranau. Ya, lain DJ tidak okey, tapi dengan semangatnya, dengan tindakannya hari ini tuan-tuan, 10,000 ya Tuan Alex. Betul. Luar biasa. Setakat ini belum ada soalan. Jadi Tuan Alex, saya lah bertanya ya. Oke, silakan boleh. Okey. Soalan saya Tuan Alex, adakah strategi yang Tuan Alex gunakan sama ataupun sentiasa berubah? Dan kalau sentiasa berubah, dari mana Tuan Alex dapat strategi itu? Silakan Tuan Alex. Oke, seperti yang saya selalu pesankan dengan tim, yang selalu saya sharing dengan tim, benda satu hal yang kita kena buat kalau buat Tuan Wow. Copy, kita tiru apa leader yang proven sudah berjaya buat. Contohnya katakanlah sebelum ni saya punya leader sudah stop lah, oke, itu lupakan. Oke, sekarang saya punya leader adalah Tuan Akasha sendiri. Jadi di mana Tuan Akasha apa dia buat kita tiru. Apa dia buat kita tiru. Contohnya termasuklah income dia sendiri kita tiru. Katakanlah saya punya income sekarang ni sudah mencecah 30 dalam 80,000, 70,000. Bila kita tiru benda apa yang cara dia buat, apa cara sell dia buat, cara marketing dia buat, kita tiru apa yang leader kita buat, kurang-kurangnya kalau tidak dapat 100%, kita dapat dalam 20%, 30% daripada leader kita. Kira oke sudah. Kira sudah cukup berbaloi sudah. Jadi skill tu kita kena turunkan dengan kita punya tim sendiri. Apa yang kita buat, kita turunkan dengan tim kita. Apa yang kita sudah tiru daripada leader-leader yang proven, kita turunkan pada kita punya tim. Dan begitulah seterusnya.
Jadi saya punya skill pun memang begitu. Kita tiru apa yang leader kita sudah buat. Kalau leader kita buat begini, kita buat begitu. Kita tidak dapat 100% untuk tiru, tidak apa. Dapat 30%, 40% pun tidak apa. Janji income pun 30%, 40% daripada leader kita. Pun kita sudah kira banyak. Mana tu dong? Okey, terima kasih Tuan Alex, mantap. Jadi Tuan Alex punya tips, kita tiru sejak orang yang proven. Kita punya Sifu lah. Dia sudah terbukti, kita hanya tiru apa yang dia buat. So dia punya tips, kita hanya perlu tiru. Tapi Tuan Alex ada satu soalannya daripada Wadi. Soalan Wadi ialah, macam mana nak lawan perasaan malu kita bila nak promote tu Tuan? Yalah Tuan, mungkin Tuan Alex tak malu. Saya pun tak malu. Tapi ada setengah kawan kita ni pemalu orangnya. So macam mana nak lawan tu Tuan? Ada tips kah? Okey, sebenarnya saya ni pemalu juga. Kalau call, lepas tu kena panggil talk ramai-ramai, saya jenis pemalu juga, sama. Tapi apa yang saya buat adalah, kita buat secara online. Mustahil dalam online tu kita masih malu kan. Jadi saya lebih kepada online, kita bercerita, kita macam dekati dulu customer tu dalam online. Contohnya kita kenal dia dalam Facebook lah. Dalam Facebook tu kan kita huha-huha, bukan dia tahu pun apa yang kita buat kan. Yang penting kita buat closing, kita bercerita sama dia sudah okey, dia sudah macam ramah dengan kita, sudah dia macam bagi respon yang baik, positif dengan kita boleh call. Tapi beza dengan buat offline lah. Offline ni memang macam manapun rasa malu tu mesti kena buang. Tapi kalau macam starting macam saya buat dulu memang saya pemalu. Apa yang saya buat adalah melalui online. Online saya akan beramah mesra dengan dia dulu, macam sampai dia bagi respon yang baik, baru saya akan call dia. Call buat penerangan Tuan Wow, kalau okey baru kita daftarkan. Okey, macam tu. Mantap terbaik Tuan Alex. So saya cuba bacakan lagi. Okey, kita ada daripada Tuan Amir Nish. Tuan, saya nak bertanya tapi malas nak type. Boleh guna sound kah? Boleh Tuan, silakan Tuan. Silakan Tuan, apa soalannya? Assalamualaikum Tuan Akasa. Waalaikumsalam. Atau lebih dipanggil dengan Haji Wow. Saya Amir Nas daripada Sendakan Sabah. Okey Tuan. Orang Sendakan. Ingin bertanya dengan Tuan, saya pernah beberapa kali menonton review Tuan lah. Di mana Tuan lebih kepada promote menggunakan offline. Betul. Tapi masalahnya sekarang ini kita seperti yang kita maklum, kita menghadapi masalah COVID. Dan secara offline ini mungkin sukar untuk kita laksanakan. Walaupun saya sebenarnya lebih selesa untuk promote Tuan Wow ini menggunakan secara offline. Tapi jika masalah COVID, saya terpaksa beralih kepada promote secara online. Jadi, apa pandangan Tuan Akasa mengenai perkara ini? Okey, terima kasih Tuan Amir. Okey, Tuan Amir daripada Sandakan. So, saya cuba menjawab persoalan Tuan Amir. So, situasinya adalah Tuan Amir ni dia biasa menggunakan offline. Tapi angkara COVID ni dia terpaksa berpindah ke online. So dia minta pendapat. Yang pertama sekali pendapat saya tuan-tuan, offline dan online dua-dua ada pro dan cons. Dua-dua ada kelebihan dan kekurangan. Okay? So jangan tinggalkan dua-dua. Kalau boleh buat dua-dua, buat dua-dua. Tapi fokus pada kekuatan kita. Di mana kita kuat? Kerana di mana kita kuat, di situlah yang akan menghasilkan sales. Sebelum tu saya cerita kelebihan dan kekurangan. Okey, online. Kalau kita mahu menggunakan platform online, kita menggunakan Facebook, kita menggunakan WhatsApp contohnya. Contohnya kita menggunakan Facebook, kita menggunakan FB Ads misalnya. Tapi adakah semua orang akan menggunakan Facebook? Adakah semua orang akan menggunakan online seperti mana kita lakukan? Ada orang hari ini tidak ada pun Facebook. Ada orang hari ini ada Facebook tapi dia lihat Facebooknya mungkin sebulan sekali
Mungkin dia login dia punya Facebook hanya untuk mencari barang. Okey. Jadi dengan online kita tidak boleh reach semua orang. Mungkin ada jiran kita, mungkin dia tidak menggunakan online. Jadi kadang-kadang perlu kepada jiran kita, mungkin kita perlu tegur, Assalamualaikum bang, ini ada ayam masak kari untuk abang. Kita mulakan silaturahim daripada situ. Kita nak cari Facebook dia, kita pun tidak tahu apa Facebook dia. Kita nak WhatsApp dia, kita pun tidak tahu apa nombor WhatsApp dia. So, kita menggunakan pendekatan offline. Itu adalah solution kepada orang yang kita nampak, tapi kita tidak tahu macam mana kita nak datangi dia. Bagaimana pula dengan online? Tuan-tuan, bayangkan waktu malam kita jaga anak kita, kita jaga bibi kita, ataupun bini kita larang kita keluar malam, tuan-tuan. Macam mana kita nak buat marketing? Macam mana kita nak buat sales? Pada masa itu, tuan-tuan, penting kita ada online. Kerana apa yang kita iklankan daripada Facebook kita, daripada status WhatsApp kita, walaupun kita sudah masuk tidur, tuan-tuan, tapi apa yang kita post, dia akan kekal di situ, tuan-tuan. Jadi, saya memang gunakan online dan offline. Saya pun harap tuan gunakan online dengan offline, Amir Nesh. Tapi apa kekuatan tuan-tuan? Apa kekuatan Tuan Amir, Tuan Nesh? Kalau tuan-tuan rasa dengan cara offline, tuan banyak buat sales, maka tuan kena fokus di situ. Tapi jangan tinggalkan online. Kalau tuan rasa tuan strong di online, jangan tinggalkan offline, tapi tuan fokus di online. Macam tu tuan. Semoga dapat menjawab. Terima kasih Tuan Amir Nesh. Ya, terima kasih Tuan Akasa. Saya Sama-sama, Tuan. lupa bagi tahu Tuan yang saya juga sebenarnya kaki tangan awam. Okey. Bekerja sebagai kaki tangan awam. Tapi oleh kerana kekangan tugas dan juga masalah COVID, Okey. seperti yang Tuan katakan tadi, saya lebih selesa dengan offline. Tapi oleh kerana kekangan COVID, saya terpaksa lebih kepada online sekarang. Tetapi beberapa kali saya telah cuba promote secara online. Hari-hari saya post iklan di FB dan juga status WhatsApp. Ada masalah untuk kita closing prospek dari segi online ini. Jadi mungkin ada tips daripada Tuan lah untuk kita mudah untuk close online ini. Okey, terima kasih Tuan Amir Nesh. Okey, Tuan Amir Nesh bagi tahu dia ada masalah daripada closing online. Okey. So biasanya tuan-tuan, Tuan Amir Nesh, biasanya untuk closing online ni, orang tidak bank in duit kepada kita, orang tidak bersetuju kepada kita untuk join, biasanya disebabkan dua perkara. Perkara pertama, disebabkan mereka tidak bersedia, tuan-tuan. Untuk perkara pertama, saya pun tidak boleh buat apa-apa. Bila nak join, respon sikit. Tapi dia tak nak respon, dia tak nak reply. Kita pun tak boleh buat apa-apa. Tapi untuk perkara yang kedua, tuan-tuan, yang dia takut kita scam, dia takut kita tipu, tuan-tuan. Ini kita boleh selesaikan. Dengan cara apa, tuan-tuan? Dengan cara kita kena yakinkan dia melalui gambar-gambar kita di media sosial. Contohnya, tuan menggunakan Facebook. Tuan kena selfie. Tuan kena upload Assalamualaikum, selamat pagi dunia. Supaya dia yakin tuan adalah real. Tuan pergi kerja, selfie, apa aktiviti tuan kena kasih nampak dia, tuan-tuan. Ini untuk elakkan orang takut yang kita adalah scam. Saya pun buat dengan cara yang sama. Balik-balik selfie, balik-balik gambar. Supaya orang yakin pada kita, supaya orang trust kepada kita. Barulah mereka boleh bank in kepada kita. Terima kasih Tuan. Terima kasih Tuan Akasa atas perkongsian ilmu. Sama-sama Tuan. Okey, Tuan Alex, adakah Tuan Alex masih di talian? Ya, masih. Okey, Tuan Alex, kita ada soalan daripada Ashikin Pahang. Assalamualaikum, tumpang tanya, apakah sebanyak sedikit
nasihat kepada mereka yang malas cari copywriting tetapi mengharapkan kita yang bagi copywriting kepada dia. Maksud Puan Ashik ini, Tuan Alex, mungkin kepada tim lah kan. So tim ni mungkin kebiasaan mengharapkan copywriting daripada kita. Dia asyik menunggu copywriting daripada kita, ayat-ayat marketing. So apa nasihat kepada Tuan Alex kepada mereka? Silakan Tuan Alex. Dia punya pasal lah kalau dia mau buat. Okey, begini. Kalau macam ni memang saya sendiri pun Okay. saya sendiri pun saya pernah Give up ya, give up. Kadang-kadang saya sendiri pun orang give up. Kadang-kadang benda ni begini kan boleh mendatangkan kita sendiri sebagai leader, boleh mendatangkan stres. Jadi kita boleh, kadang-kadang kita boleh tekanan lah dengan benda ni. Tapi satu cara, so kita ni kena bantu. Macam mana pun kita kena bantu juga diorang. Satu cara untuk kita supaya diorang sedia dapat copy paste copywriting yang padu-padu semua tu kan. Kita bagi diorang semua, contohnya macam saya buat, saya akan suruh dia add macam Tuan Akasha, Tuan Tahir, Tuan Pizzo, Lim, Hafiz Arif, Musa'ab. Kita bagi diorang punya Facebook. Just kita bagi nama-nama Facebook tu, minta diorang add. Jadi diorang di sana tu banyak iklan-iklan Tuan Wow. Jadi just apa yang kita suruh diorang copy, tukar nombor telefon, paste. Siap, begitu mudah. Macam tadi, tiru apa yang leader kita buat. Jadi senang. Kalau diorang selalu tunggu kita punya copywriting, jadi kadang-kadang kita ni pun busy juga dengan masa sendiri kan. Kita pun ada, kita punya life sendiri. Jadi cara dia, kita bagi, suruh diorang add mana-mana kita punya leader yang sudah proven, yang aktif buat copywriting. Contoh yang tadi saya katakan lah, mudah. Paling itu saja ubat dia. Lain tidak sudah. Okey, terima kasih Tuan Alex. Mantap. Kita ada soalan daripada Tuan Hazim Khairuddin. Soalannya, Assalamualaikum Tuan, nak bertanya, jika kita nak promote Tuan Wow, kita kena lebih bahagiankan data, internet, ataupun bahagian dapat duit? Yang mana satu? Data atau duit? Terima kasih. Silakan Tuan Alex. Okey, soalan begini ni biasanya saya akan, itulah benda ni kan kita kena belajar scan orang. Kita tanya dulu, Scan orang. Minat data, Okay. Scan. First kita kena scan orang. Sudah scan, kalau dia mau data, dia mau cerita pasal data, kita cerita pasal plan data yang ada di Tuan Wow. Dan kedua, kalau dia contohnya, dia macam kita scan dia macam berminat dengan buat duit, barulah kita cerita plan marketing Tuan Wow. Itu saja, kita kena scan juga. Sebab tidak semua orang ni yang mau beli, dia mau plan data, marketing. Tidak semua orang yang mau pakai ni, dia mau data saja. Dia mesti mau dua-dua. Jadi macam mana pun kita kena scan dia. Macam mana? Dia mau hanya untuk plan internet ataupun plan marketing. Macam mana pun kita kena scan juga kita punya customer. Betul. Okey, terima kasih Tuan Alex. Mantap. Seterusnya Tuan Alex. Masih awal ya Tuan Alex? Awal lagi. Okey, daripada Puan Ayu Wahid, dia bertanya, Tuan, macam mana kita nak ajar orang yang nak jadi dealer supaya jadi dealer yang berkualiti? Adakah Sifu ajar melalui Zoom atau hanya WhatsApp saja? Jadi soalannya ni Tuan, adakah Tuan nak lahirkan dealer yang berkualiti? Adakah offline? Ataupun adakah boleh juga menggunakan WhatsApp, call, ataupun dua-dua? Silakan Tuan. Okey, untuk menghasilkan dealer ni bukan mudah juga sebenarnya. Tapi boleh. Tapi biasanya biasanya begini, kalau ada customer yang memang sudah daftar dan berminat untuk jadi usahawan, saya akan create satu grup. Satu grup WhatsApp. Okey. Yang mana grup WhatsApp tu memang, yang dalam grup WhatsApp tu semua memang dealer. Dia tidak user. Sekurang-kurangnya yang ada dalam grup WhatsApp tu yang sudah menaja tidak kurang daripada 4. Jadi bila kita sudah add dalam tu, di sana kita benarkan dia bertanya apa saja. Tapi kadang-kadang tu ada juga yang sudah masukkan dia malu kan, bertanya
mau tanya dalam grup pun malu. Jadi cara dia, kita kena macam mana pun, kita kena WhatsApp, kita bina engagement dengan dia, lepas itu kita call, rajin-rajin call, WhatsApp, tanya apa benda lagi yang dia paham. Jadi semua ilmu tu kita bagilah, benda basic yang ada dengan Tuan Wow. Plan marketing macam mana, kalau kita menaja, lepas tu kita akan ajar dia langgan data, batal data, lepas itu cek commission, benda-benda basic tu kita akan ajar benda tu lah. Jadi itu saja. Okey Tuan Alex, terima kasih. Saya cari-cari lagi soalan lain. Okey. Soalan daripada saya tidak pasti Tuan atau Puan Syaz. Dia bertanya, berapa ramai user dan dealer di bawah rangkaian Tuan Alex sehingga pendapatan pasif 10,000. Mungkin Tuan Alex tidak tahulah secara tepat, roughly lah anggaran berapa agak-agak. Dealer yang aktif lah, betul-betul dealer yang aktif. Rasanya tidak lebih daripada 20 orang. Tapi tim yang manajer lebih daripada 4, rasanya sudah lebih daripada 50 orang. Agak-agak begitulah. So kalau kita mau kira nih, penat juga mau kira. Tapi dalam anggaran tu, leader yang betul-betul aktif manajer sampai sekarang lah. Dari dulu sampai sekarang, dari 2019, 18 tu aktif manajer, tidak lebih dari 20 orang. Tapi orang yang sudah manajer lebih daripada 4, lebih lah dalam 50. Begitulah. Lepas tu yang dalam 20 orang tu, orang tu sudah naik ranking dari, ada yang AC, ada yang premium service center, macam itulah. Okey, terima kasih Tuan Alex. Tuan Nezfar, ada soalan? Ada situ. Okey, silakan Tuan Nezfar. Okey, Assalamualaikum, selamat malam situ. Waalaikumsalam. Okey, situ saya bukan mau bertanya, tapi saya mau minta sharing. Okey, saya punya masalah nih. Saya selalu masalah daripada modal, sebab selalu lari modal. So bila modal, kadang-kadang bila kekurangan duit, saya terpaksa gunakan duit modal daripada tingkat tono untuk stok yang sepatutnya untuk stok saya terpakai. Jadi saya mau minta sharing macam mana untuk saya jaga saya punya modal tu supaya tidak lari. Sebab kalau sudah tidak modal, macam mana lagi mau stok? Itu saya punya masalah selalu situ. Gitu. Terima kasih Tuan Nezfar. Silakan Tuan Alex. Tuan Nezfar punya soalan. Oke, ini luar daripada kawalan juga. Saya pun menghadapi masalah yang sama, Tuan. Jadi ini Tuan Akasha boleh sharing. Sebab saya pun masih baru, sampai tahap begini. Jadi saya mohon Tuan Akasha yang sharing. Okey. Okey, insyaAllah boleh, insyaAllah. Okey, jadi apa yang Tuan Alex alami, Tuan Nezfar alami, saya juga pernah alami suatu ketika dahulu. Ialah kita kerja biasa-biasa, kita mungkin bisnes biasa-biasa. So income pun biasa, kecil punya income. So bila datang income ni, pentingnya financial management, pengurusan kewangan. So pada masa itu, duit yang masuk, saya belanja sesuka hati. Nak beli apa, beli. Nak shopping apa, shopping. Nak makan apa, makan. Bila saya belajar tentang pengurusan kewangan, semua ni adalah satu kesilapan. Biarpun ada banyak income yang masuk ke akaun Tuan, ke dompet Tuan, Tuan kena set gaji. Berapa gaji yang Tuan boleh pakai? Contohnya gaji yang saya boleh pakai, contohnya mungkin 1,500. Yang lebihnya tak boleh pakai. Walau apapun alasan kita. Inilah namanya pengurusan kewangan. Kita boleh naikkan gaji kita. Naik 1,600, naik 1,700. Inilah duit rokok kita, duit untuk lain-lain. So kita kena bagi-bagikan. Kita kena ada satu buku. Buku inilah yang akan kontrol kewangan kita. Alamak, duit rokok sudah habis. Minta rokok kawan. Pungut untung rokok. Apa boleh buatlah. Sampai macam tu sekali. Okey, soalan yang baik daripada Tuan Nezfar. Terima kasih Tuan Alex. Kita lihat kalau ada soalan daripada sama-sama. Okey, soalan daripada Puan Haryana. Tuan Alex, anda masih di talian?
Masih Tuan. Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi Sifu. Macam mana mau bagi tahu? Ada user bertanya berkenaan dengan khairat kematian yang diturunkan ke 1,000. Thank you Sifu. Silakan Tuan Alex. Okey, berkenaan ni saya sudah selalu pesan dengan tim juga. Okey. Berkenaan dulu sebelum ni kan 2,000. Lepas tu dia turunkan pergi 1,000. Jadi kita kena terus terang lah, tidak payah ayat berbunga-bunga, tidak payah pun ayat yang mandai-mandai buat. Bagi tahu saja, sebab kes kematian sudah banyak. Jadi tabung khairat kematian daripada kita punya company HQ semakin berkurangan. So kita pun sendiri paham kan, dulu dia punya syarat 6 bulan guna. Jadi pikir logik, 6 bulan tu kan tiba-tiba dia bayar 2,000. Kalau kira compare balik penggunaan 6 bulan, contohnya RM50. Kali 6 bulan, baru berapa? 300. Tapi masuk bulan ke-7 meninggal. Dibayar pula 2,000. Nah, lepas tu kalau ada 20-30 orang yang meninggal, berapa HQ kena keluarkan costing? Kan baru-baru ni kan COVID. Sekarang ni pun masih COVID. Jadi makin ramai orang yang klaim. Jadi tabung untuk khairat kematian ni makin kurang. Jadi itulah yang kita ceritakan pada customer. Jadi sekarang ni HQ tidak buka. Dia tidak buka langsung khairat kematian tu. Dia bagi tapi dikurangkan daripada 300 hingga 1,000. Betul kan? 300 sampai 1,000. Tapi satu benda selalu saya pesan dengan tim lah. Khairat kematian ni kadang-kadang ni ada orang yang peduli, ada orang yang tidak peduli. Tapi sampai satu masa tu tiba-tiba dia peduli. Sebab dia teringat ada khairat kematian. Jadi satu hal yang kita kena pesan dengan user, syarat terima khairat kematian. Sebab ada case yang terjadi dalam tim saya sendiri. Dia bukan direct saya lah, dia orang kepada orang saya lah. Dia bercerita dengan orang tua tu, SIM card ni ada khairat kematian. Tapi benda basic dia tidak terangkan kepada pengguna. Jadi kebetulan pengguna tu meninggal. Jadi ada dia punya pewaris tuntut. Tapi bila semak dia punya penggunaan baru 3 bulan. Lepas tu top up RM10, RM20, RM10. Allah. Jadi sekarang siapa yang menanggung? Sebab user tu tidak tahu syarat-syarat. Sebab dealer tu tidak bagi tahu. Jadi sini kita sama-sama pesan dengan tim kita. Pastikan bila kita bercerita dengan khairat kematian, kita sungguh-sungguh memberitahu syarat-syarat terima khairat kematian. Jadi jawaban pada siapa yang bertanya tadi itu, yang tips yang saya jawaban tadi pertama tadilah, HQ sudah mengalami banyak permohonan klaim khairat dan sudah kekurangan tabung. Begitu saja. Biasanya saya akan jawab pada customer. Customer jadi begitulah. User pun saya akan bagi tahu, orang begitu dia punya syarat lah. So itu saja. Hello. Okey, terima kasih Tuan Alex. Jawapannya mantap. Jadi kepada rakan-rakan, sebelum kita sediakan diri kita untuk mencari income, untuk mencari pendapatan, kita kena sediakan diri kita dengan ilmu supaya kita tidak membuatkan pengguna di luar sana misunderstanding, salah faham. Okey. So kita cari soalan seterusnya. Okey, daripada Branch Nabil 2021. Tuan Alex, boleh share apa cabaran yang paling mencabar dalam Tuan Wow yang kita kena bersedia untuk hadapi? Saya ulang, Tuan Alex boleh share apa cabaran yang paling mencabar dalam Tuan Wow yang kita kena bersedia untuk hadapi? Silakan Tuan Alex. Setakat ini cabarannya tidak tertera juga yang terlampau mencabar. Tapi yang paling genting yang pernah saya lalui adalah cabaran dikhianati. Dikhianati dengan tim. Allah. Cuma itu saja yang dia punya cabaran besar.
Selain itu cabaran untuk buat sale, manage team, itu bukan masalah besar. So benda ilmu ni yang penting kita tahu apa tone wow. Tone wow punya marketing macam mana kita tahu, cukup untuk kita bagi lawan cabaran-cabaran yang ada di tone wow lah. Dan selain itu tidak. Dia punya cabaran cuma itu saja. Okey, kita akan berhenti insya-Allah dalam pukul 9.30. So kita akan bacakan beberapa soalan lagi ya. So daripada Naomi Ajan, sorry. Daripada Hazim Khairuddin, Tuan Alex, boleh cerita sedikit cabaran-cabaran untuk buat offline. So nama Tuan Alex ni tersebar sampai ke Semenanjung. Tuan Alex Tiger offline ya. Jadi boleh cerita sedikit cabaran-cabaran untuk buat offline. Silakan Tuan Alex. Cabaran offline ni biasanya pertama ni kita kena buang malu lah. Betul-betul pertama ni kita kena buang malu. Lepas tu cara kita mau jumpa sama orang, kita kena buat muka yang memang rendah diri. Lepas tu kita kena berani bertanya lah. Cabaran di sana itu saja. Kita punya malu. Kita ketepikan hal untuk malu untuk bertanya. Kalau dulu 2018 saya pernah buka booth. Cabaran yang betul-betul yang saya lalui adalah malu. Malu bertanya. Nampak orang tu sebelum kita tanya, orang ni mau atau tidak. Padahal kita belum tanya. Bila tanya, berminat. Jadi cabaran yang betul-betul kita lalui, kita buang perasaan malu. Satu hal tu malu. Malu saja kita kena buang. Itu saja. Okey, terima kasih Tuan Alex. So kita bacakan soalan-soalan terakhir. Okey, Tuan Alex, daripada Tuan Johari. Jika customer tanya kenapa ada pecahan data sedangkan kebanyakan telco sudah unlimited walaupun ada speed cap. Saya ulang. Daripada Tuan Johari, jika customer tanya kenapa ada pecahan data sedangkan kebanyakan telco sudah unlimited walaupun ada speed cap. Silakan Tuan Alex. Okey, masalah di sini. Saya sudah juga ada mengalami pertanyaan begini. Tapi masalah ini bermula daripada kita buat closing. Ini bermula daripada closing yang kita sendiri kita tidak jujur bagi tahu dengan customer yang pelan data dia macam mana. Jadi sebenarnya customer ni orang kadang-kadang ada yang lebih suka kepada yang orang boleh habiskan. Kalau 10 GB lah habis satu kali. Tapi kesilapan besar dari sini bermula daripada cara kita buat closing. Bila kita closing, kita tidak bagi tahu yang benda ni pelan data to know ada pecahan. Pecahan sekian-sekian. Dia unlimited data high speed macam ni, pecahan harian macam ni. Jadi bila customer kita gagal bagi tahu kepada customer masa buat closing, jadi timbul isu ni. Tapi saya biasanya akan bagi tahu kalau sudah buat closing contohnya macam lain telco yang lain lah. Ya contohnya dia ada RM35 dapat data begini. Jadi apa yang boleh kita bagi tahu adalah dia punya kelajuan. Kita bezakan dari segi kelajuan. Halo? Okey, Tuan Alex. Okey, Tuan Alex, kita sudah tutup soalan. Jadi ada nasihatkah Tuan Alex kepada semua kawan-kawan kita di luar sana bagaimana supaya mereka boleh terus konsisten, terus percaya, tidak give up untuk buat Tuan Wow? Ataupun Tuan Alex mungkin boleh cerita kenapa Tuan Alex masih percaya dengan Tuan Wow? Masih lagi konsisten buat Tuan Wow? Kenapa? Dulu masa pergi Guangzhou, saya pernah bertanya dengan Mazlan Abbas. Okey.
Soalan ini yang saya tanya dengan Mas Lan Abbas. Sama ya? Oke, oke. Betul. Lepas itu dia bilang, saya tanya dengan Mas Lan Abbas, apa kunci, apa tips untuk konsisten, percaya, dan buat tidak give up untuk buat benda nih. Mas Lan Abbas bisik saya dengan pelan-pelan. Kau ada 2 kaki, saya ada 2 kaki. Kau ada 2 tangan, saya ada 2 tangan. Kau ada pikiran yang satu, saya pun ada pikiran yang satu. Jadi apa tips ini? Saya tanya dia balik. 1 tips saja. Buat. Konsisten. Fokus. Itu saja dia bagi tips. Jadi sampai sekarang, benda itulah saya bawa. Buat. Terima kasih kepada Tuan Alex. Kita punya tetamu jemputan pada malam ini. Terima kasih semua tuan-tuan, puan-puan, abang-abang, adik-adik, kakak-kakak, datuk-datuk, datin-datin yang hadir pada malam ini. Terima kasih kepada manajemen Tuan Wow. Okey, jadi itulah tips daripada Mazlan Abbas, tips daripada Tuan Alex. Pandang ke hadapan. Buat. Sudah banyak bukti, sudah banyak testimoni, kan? Betul. So, sangat jarang ada bisnes yang passive income. Jadi Tuan genggam elok-elok, buat sungguh-sungguh. Selagi Tuan buat, mungkin slow, tapi pasti akan sampai ke puncak kejayaan. Terima kasih Tuan Alex, terima kasih semua. Assalamualaikum dan selamat malam.